Sikap mesra rakyat antara kriteria utama dalam pemilihan calon bagi mewakili Barisan Nasional BN pada pilihan raya umum ke-14 akan datang. Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata penerimaan rakyat penting dalam usaha membela nasib mereka. Menurut beliau, pemilihan calon sama penting dengan pemilihan parti kerana calon berkenaan akan membawa aspirasi parti. Saya rasa sama aja kerana calon tu tak membawa apa-apa nilai tambah kalau sekiranya kelangsungan perjuangan parti itu tak dikongsi bersama. Sebab calon ini juga membawa nama parti. Dan parti yang berwawasan, parti yang mempunyai manifesto yang boleh diterima rakyat sudah tentunya akan diterima oleh rakyat di kawasan masing-masing. Beliau yang juga ahli Parlimen Sembrong berkata demikian selepas merasmikan Karnival Orang Felda Sembrong Kita di Felda Ulu Belitung, Kluang.